Ay, adik kuat. I know, I'm taking the pic. Ni, bukan. Eh, aku buka. Bagi je aku buka. Ni, ni, ni. Macam ni letak kat sini. Cat. Lepas tu. Lepas tu dari sini kan, daripada sini. Sini. Bukan tu, tu. Pukul bagi-bagi. Alah, tak macuk. Tak pandai lah. Abang cuba lah. Kat sini lah, pukul kat sini lah dekat. Tu nak buat apa tu? Oh, nak pukul masuk dalam tu. Bukan situ, sana lah. Diri sana lah. Diri sana. Ha, diri lah kat sana. Tak masuk lah. Oh. Ini Hafiz tu orang tu. Reban tu tu. Tak ada orang pergi dah. He's trying holy man. Ah, ni mesti masuk ah. Oh, yes. Itu, ya, angkat tangan. Ni. Eden. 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 Holy man. Yes. Holy man. Ah, holy man lagi. Pandailah. Oh, itu. Holy tu. Macam mana ni? Pandai ke tak sampai pun. Anak main apa? An. Tengoklah. An. Siapa cakap dia tak sampai? Oh, anak main ni lah. Oh. Eh, dia main dah? Dia main dah ni? Anak main ni? Kau main? Dia tak ada. Apa ada bunyi tu? Goroh eh? Gang. Second round kot. Kat rumah kita tu, ni. Ni. Kat belakang sekolah tu kan ada ni tu. Ada tu. Boleh mancing kat situ kat sekolah. Eh, tu ada. Tapi tempat tu bahaya lah. Dia air cuba. Tempat tu bahaya lah. Haa, ya pula kan? Haa, cuba. Alah tak macu. Oh. Eh, an tak bawa ni lah. Drone. Nak kita main pucing drone kat sini nak? Nak tak try? An lupa ambil drone nanti. Ambil drone eh. Tunggu jap. Ha. An ambil drone. Eh, depan dari sini je. Rumah tu. Alright.